fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. KO. Round 4. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. KO. Round 3. Fight. You win. Come on. Round 1. Fight. Round 3. Fight. KO.
KO. Round 4. Fight. KO. Final round. Fight. Round 1. Fight. Round 1. Fight. KO. Round 2. Fight. Round 3. Fight. Round 4. Fight.
fight. Round one, fight. Round two, fight. Round three, fight. KO.